Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya sangat-sangat menghargai dan menyokong segala usaha yang dilaksanakan oleh Cikgu Aziz dalam membantu murid-murid beliau, murid-murid PKKI di sekolah beliau di Temenggung itu. Usaha yang dilaksanakan itu dengan mengintegrasikan pendidikan digital membantu murid-murid meningkatkan minat mereka, bukan saja untuk mempelajari apa yang diajar tetapi juga untuk meningkatkan kehadiran mereka ke sekolah itu sendiri. Dan saya pasti usaha ini jika diteruskan dan diberi sokongan yang terbaik akan mampu untuk melahirkan lebih banyak lagi generasi yang akan datang yang berjaya dalam bidang yang diajar oleh Cikgu Aziz ini, sebagaimana yang beliau telah berjaya menjungkil satu pakat untuk menangi Global IT Challenge. Jadi semestinya keperluan murid-murid pendidikan khas agak berbeza dengan murid-murid arus perdana, dan we need a special teacher like Cikgu Aziz to help the special needs student di seluruh negara. Seorang guru yang sememangnya berwibawa dan mempunyai hati, the hardware. Bila kita cakap mengenai digital ni, kita cakap mengenai software, kita cakap mengenai hardware. Tetapi apa yang ditunjukkan oleh Cikgu Aziz ni lebih kepada juga the hardware yang telah membantu kejayaan murid-murid. Jadi tahniah sekali lagi kepada Cikgu Aziz, semoga berjaya dan teruskan usaha dalam mendidik anak bangsa. Baik, silakan.